Okay, just arrived at Serian Transit Inn. Kita bermalam di sini sementara. Lepas ni pergi ambil respect di Roxy Hotel. Bilik nombor? Mana bilik nombor apa dia? Okey, bilik 218. 218. Ada. Kecil satu je. Okey. Bilik single bed. Say hi. Hi. Bilik kecil. Bilik single. Jamban. Ya, bilik kecil, jamban tu kecil. Okay, hati-hati ya. Yo. Jembatan apa lo? Yo, I'm here. Wow, goyang-goyang ah. Oh, that's nice. Oh, jembatan gantung. Oh, goyang-goyang. Tinggi lah. Oh, licin lah. Oh, that's nice, that's nice. Okay. This is super awesome.
trail. Untuk training sesuai. Trail. Wow. Oh. Elevation pun boleh tahan lah. Atas turun. This is nice. Cukup awesome. Bagus lah batu. Simen dia bagus. Tak licin. Macam ni licin. Bagus. Just nice. Nah, ini licin ni. Macam atas tadi bagus. Memang bagus. Grip. Kita turun lah. Okay guys. It's okay guys. Kain ni guys. Okay guys. Bye. Sekarang kita nak turun bawah ya. Licin, hati. Okay, kita sini dulu guys. Kita di waterfall. Waterfall. Look, kita pergi mana je? Minat kepala air. Jalan pun, ternyata ada jalan tu. Itu mantap, jalan kosong rupanya. Oh, tunggu kosong. Ya, oh, jalan banyak ya, tunggu kosong ya, betul saya. Salah lah. Fenomena, kotak guys. Fenomena kepala air. Fenomena kepala kotak. Fenomena kepala air tu. Jalan Johal, jalan. Jalan. Jalan.